Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan 23 November 2020 sebagai hari penamaan calon bagi Pilihan Raya Kecil PRK P185 Parlimen Batu Sapi, Sabah. Pengumuman mengenainya dibuat pengerusi SPR Dato' Abdul Ghani Saleh. 5 Disember pula ditetapkan sebagai hari undi bagi Parlimen berkenaan. Hari penamaan calon pada 23 November 2020, hari Isnin. Hari mengundi awal pada 1 Disember 2020, hari Selasa. Hari mengundi pada 5 Disember 2020, hari Sabtu. Tempoh berkempen yang ditetapkan adalah 12 hari selepas pengisytiharan calon-calon yang bertanding pada pukul 11.59 malam 4 Disember 2020 Jumaat. PRK tersebut diadakan bagi mengisi kekosongan kerusi Parlimen Batu Sapi, Sabah susulan kematian penyandangnya Dato' Liu Viu Kiong pada 2 Oktober lepas. Menurut SPR, pelaksanaan PRK itu selaras dengan Perkara 54 Fasal Kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan.